memang Indonesian lah. Nusantara music dia pula memang still kekal tradisional. Dengan Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Semoga di awal tahun ini Tuhan Yang Maha Kuasa selalu melimpahkan rahmat-Nya untuk kita semua. Ya, hampir banyak aspek yang ada di Indonesia sering diulas oleh netizen negara jiran. Dan salah satunya yaitu tentang musik-musik di Indonesia yang tak luput dari perspektif netizen jiran. Dan kali ini kami akan mereaksi beberapa video yang membahas tentang musik-musik Indonesia. Kalau kita tengok Indonesia, dia ada juga sisi western dia kan, sisi muzik yang kebaratan dia kan. Dan tak tahu pasal diorang ni bila dia tak cantumkan tau. Kan? Macam kita tengok kan, macam diorang bila cakap bahasa dia kan. Ya, kau kat sini apa di ada. Tapi bila cakap English, American slang terus. Macam kita campur. Kita bahasa kita campur kan. Tiba-tiba ada English, tiba-tiba kita selit English kan. Macam diorang dia just terus. So rasanya lagu dia pun macam tu. Kalau yang macam betul-betul R&B apa semua tu, lo tak nampak sangat Nusantara tu dalam tu, kecuali dalam bahasa dia orang lah. Tapi sebab dia banyak sangat macam tu, dia dah create satu mold yang boleh katakan ni macam dia orang punya jazz, dia orang punya style of light music R&B dia orang kan. Dia orang ada dia orang punya gaya tu, pemilihan chord dia tu semua tu memang Indonesian lah. Nusantara music dia pula memang still kekal tradisional. Dengan Malaysia pula, kalau bab tu lo rasa kita pun agak lebih perisa tu, macam Datuk M. Nasir kan, Sifu kan, macam Piramli, dia lagi letak banyak benda Nusantara tu. Mungkin pasal kita lagi kurang orang yang berkarya menggunakan elemen-elemen Nusantara ni. So kita lebih lagi letak lempah ratus tu banyak lah. Macam diorang mungkin banyak lagi tradisional diorang, banyak macam kita tengok pergi Bali semua lah. Macam kita pergi tengok dia punya culture show semua kan, dia punya tarian, dia punya pakaian semua. Mana ada goyah kan, mana ada. Kau tak rasa globalisasi boleh mamah lah benda tu. Dia tak ada lah kot dia tema-tema macam dihilang apa, dibawa arus globalisasi ke ditelan globalisasi, tak ada kot. And then lo tengok juga dia punya budak-budak baru dia semua kan, dia punya ilmu tu diturunkan, memang diturunkan secara terperinci lah. Bukannya macam turun sikit, yang lain tu mati bersama tuan dia kan, dia turun betul-betul kan. Macam yang tarian tu semua tu kan, yang mata tu semua kan, lo tengok juga video semua, budak-budak semua dia ajar. Maknanya dia nak pelihara budaya tu betul-betul kan, bukan sekerat jalan. So mungkin kat sini dia rasa macam terhakis benda tu, pasal yelah ada benda dah kita tak boleh buat. Macam wayang kulit tu ada benda yang kita kena tinggalkan apa semua kan, tapi kita still ambil dia punya seni tu. Tapi mungkin pasal terhakisnya benda tu membuatkan macam, yelah mungkin daripada zaman Piramli pun dia cuba nak letak banyak lagi joget supaya orang lagi aware benda tu, supaya benda tu tak hilang lah. Macam Lok buat sekarang juga cuba buat dengan gamelan, cuba buat dengan ghazal. Pasal Lok rasa kalau tak lama lagi, kalau tak ada benda ni tak bersambung, dia macam hilang macam tu je lah. Sayang lah kan. Kalau nak ikutkan secara idealisnya, ya betul. Macam kita ada pecahan, kita ada segregation. So macam mungkin bila kita buat lagu dalam bahasa, orang yang daripada SRJKC tak layan, SRJKT pun tak layan. Mungkin dia boleh layan lenggok lah kan. So kita dah lah populasi kecil, itu pecahkan lagi kan. Itu secara idealisnya, secara senangnya nak cakap benda tu efek lah. Alangkah baiknya kalau semua tu kita standardizekan kan. Tapi itu hanya setakat ni masih lagi idealis lah. Masih lagi utopia lah kan, nak anggap benda tu boleh terjadi kat sini kan. Kita cakap bahasa bila nak order burger je bro, satu burger ni kan, ada lot macam sedih lah sikit kan. Kan best kalau kita boleh bercakap, betul-betul bercakap, bukan hanya wayang punya bercakap. Kalau siapa sekolah kita faham lah maksudnya kan. Okey, uniknya Indonesia, tiap daerah ada penyanyi dan lagunya sendiri. Dan mereka terkenal bukan hanya di sekitaran wilayah itu saja, akan tetapi juga terkenal ke beberapa daerah lain di Indonesia dan bahkan hingga ke luar negeri. Kalau kita nak cerita scene muzik Indonesia ni, sebenarnya dia lebih kuat, strong daripada Malaysia lah. Sebab one of the thing, diorang ada kata menghargai seni muzik tu sendiri lah kan. Dekat Malaysia masih lagi waktu sekolah rendah dah belajar tiup recorder lah, tapi sampai sekarang tak tahu apa guna untuk tiup recorder tu. Dekat Malaysia pun orang menganggap muzik ni macam, kau tak ada masa depan kalau kau main muzik. Sebab tu dalam cerita Piramli, ibu mertuaku, mak perempuan tu tak bagi kahwin dengan, kau nak kahwin dengan ahli muzik. Dia tak bagi sebab muzik ni seolah-olah tak ada masa depan. Walaupun sebenarnya kalau kita tengok, sebenarnya boleh je dapat jana income kan. Sebab Indonesia tu salah satu dia yang paling kuat adalah dia punya jumlah penduduk dia yang tinggi lah kan. Jadi kalau kata jumlah penduduk dia yang tinggi yang minat muzik tu, memang diorang akan support betul-betul lah kan. Vinyl ke CD ke diorang memang akan beli, merch ke t-shirt diorang memang akan support. Berbanding dengan Malaysia, kalau dah rate kecil,
Jadi yang minat indie ni sekecil ni je. Jadi susah juga nak balikkan income tu. So cita rasa dia lain, pada Lok cita rasa dia tinggi lah. Walaupun kita ada bangunan lagi tinggi, tapi dia ada cita rasa lagi tinggi. Betul. Sebab cara dia, bila cita rasa tu dia reflect kepada benda lain, kepada cara dia menghormati ahli muzik dia. Ahli muzik sana diangkat tinggi kan. Walaupun yelah macam kita tak nampak lah kot sebab kita kat sini kan. Tapi macam dia punya artis dia semua, and then nak jadi seniman seniwati yang berjaya di sana bukan senang. Dia punya jalan dia bukan terus kenal orang, audition sekali terus naik kan. Bukan, dia punya kena lawan sini, kena lawan maestro ni, kena lawan cikgu ni, Wirawati, baru dia jadi sesuatu kan. Tapi pada Lok, kalau kita tengok beza muzik lah kan, dia punya kualiti mungkin kita boleh lawan, lagu pun mungkin kita pun boleh lawan, tapi terasa dalam pemeliharaan dan juga pelaksanaan muzik dia tu dan cara dia jaga intellectual dia tu yang sampai kita pun terikut dia. Pasal dia pave the way lah, sebab dia macam leader of the pack lah. Pasal dia yang berani buat tu, pasal orang kat sana mungkin mendorong benda tu kan. Cara dia berfikir dan cita rasa dia terhadap muzik tu, seni tu tinggi. Macam dia still angkat budaya dia still rasa proud. Tak tahulah yang Lok kenal lah kan. Mungkin zaman sekarang, budak-budak sekarang dia tak tahulah, Lok tak kenal. Tapi diorang masih lagi mengagungkan seni budaya dia punya muzik tradisional dia kan. Walaupun dia punk, walaupun dia metal kan. Tu satu kan. Dan satu lagi mungkin pemahaman dia dan mungkin dia nilai intelektual dia tu terhadap seni tu, dia bukan macam hanya untuk viral ataupun untuk kadus perdana. Dia ada benda tu lah. Dia ada intelektual tu lah. Dia meraihkan nilai intelektual dalam seni tu. Sebab nampak dalam lagu dia, dalam budaya dia apa semua kan. Macam Lok pergi. Dan kekayaan serta keanekaragaman budaya Indonesia yang menjadikan kekuatan di Indonesia. Tiap genre musik mempunyai tempat dan penggemarnya masing-masing. Entah itu musik pop, rock, metal, dangdut, campur sari, koplo, rapper, musik remix maupun musik Melayu. Belum lagi kesenian daerah yang semuanya bisa berkembang dan memiliki penikmatnya masing-masing. Dan di satu sisi adalah kekuatan bahasa Indonesia yang kaya akan kosakata dan keanekaragaman bahasa-bahasa daerah, sehingga dalam menghasilkan suatu karya musik, para musisi tidak terjebak dalam kata-kata baku. Berkembangnya musik Indonesia tidak terlepas dari kreativitas para musisi serta penyanyi Indonesia dalam menciptakan lagu-lagu yang disukai di kalangan masyarakat. Dan tentu semua itu disertai dengan dukungan dari seluruh masyarakat beserta support dari pemerintah Indonesia. Berbagai media panggung ataupun ajang pencarian bakat ataupun juga memanfaatkan perkembangan teknologi informasi sehingga seniman-seniman di seluruh Indonesia bisa mengekspresikan hasil karyanya. Oke, demikian sekilas video ini. Terima kasih untuk Anda yang telah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.